Assalamualaikum. Take 5 with Stallion. Luar biasa guys. Kembali bersama anda. Alright. Hari ni kita nak share tentang trading platform. Biasanya orang share pasal macam mana nak jual, macam mana nak beli. Okay. Ada beberapa key features yang lain dalam trading platform yang korang kena tahu. Tapi biasanya yang baru-baru ni dia mungkin ambil masa sikit lah kan, sebab nak kena familiar dengan platform. So kadang-kadang salah tekan pun boleh jadi rugi juga. And, okay. So untuk trading platform hari ni saya akan share ada beberapa features yang korang perlu tahu, ataupun mungkin sebelum ni korang trade main tekan buy sell je. Tapi mungkin ada feature yang korang sebelum ni tak pernah tahu pun. So at least membantu memberi info ataupun knowledge yang baru untuk anda. Okay. So macam biasa hari ni kita tunjuk platform Maybank Investment Bank. Okay. So dalam dekat sini korang akan dapat lihat kalau orang yang first time dia buka trading platform ni, dia cuma akan nampak apa? Dia akan nampak color saja. Dia akan nampak color hijau, akan nampak color merah, ini akan nampak color kuning. Tapi apa benda nama-nama ni semua mungkin tak berapa tahulah. Alright. Tapi saya akan explain sikit one by one lah apa platform-platform, apa features yang mungkin korang patut tahu bila korang buka trading platform ni. Okay. Yang pertama sekali, platform ni dekat bahagian kolom pertama ni kod ni ditunjuk stock code. Kalau orang lama mungkin dia akan bagi order untuk beli ataupun jual based on stock code. Tapi kita sekarang ni kita cuma based on stock name lah, nama counter tu nama apa, nama Mbank, Asia, Pemaju. Okay. Previous close ni adalah harga yang ditutup semalam. So contoh semalam harga Mbank ditutup pada harga RM4.30. Okay. Tapi hari ni bila market close, Mbank naik 10 sen, dia tutup pada harga RM4.40. Ni last price, last done price lah. Dan dia ada tunjuk harga high price untuk hari ini, low price. Okay. BQ ni buying quantity, buying price, sell price dan juga sell quantity. So untuk empat kolom ni sebenarnya korang boleh nampak dekat stock tracker ni. Dia akan tunjukkan dekat sini. Buy price, sell price berapa, and then berapa kenaikan dia untuk hari tu, dan berapa volume yang didagangkan. So volume ni dalam bentuk lot lah. Dekat atas ni dia akan tunjuk ada beberapa tab. Contoh ni tab untuk korang nak buka live quotes, and then kita pergi dekat my account. Korang nak tahu korang punya account, klik dekat My Account and then klik dekat Account Summary. Alright. Ni contoh eh. Contoh dia akan keluarkan Account Summary untuk you punya account. Trust Balance ni. Okay, Trust Balance ni adalah duit yang you dah masukkan dalam you punya Trust Account lah. Ramai orang yang bila dia gunakan account Maybank punya platform ni, dia akan nampak negatif ni. So bila dia nampak negatif, dia dah takut dah. Saya baru masuk duit, takkan saya dah rugi. Kan? Tapi sebenarnya simbol negatif ni adalah duit yang you ada, cash yang available dalam you punya account. Sebab apa? Bila kita buka account dengan Maybank Investment, duit yang klien masuk tu kita akan masukkan dalam satu pool account. Pool account ni di bawah nama Maybank Investment Bank. Sebab tu kita panggil dia trust account. So bila you nak masukkan duit, you cuma perlu transfer melalui Maybank to you, masuk kepada you punya trust account ni. Cuma kita akan tagging based on you punya client code lah. Alright, so that's why dia akan keluar. So kalau korang tengok dalam trust balance ni, simbol negatif jangan risau. Itu memang duit anda. Okay, sebab duit anda ada dalam trust account yang di bawah Maybank punya account ni lah. Okay. Trading limit ni dia akan tunjuk berapa trading limit yang you boleh beli. Okay, normally kalau untuk based on cash,
cash, broker akan bagi 3 kali ganda daripada berapa duit yang ada dalam you punya trust account. So contoh, kalau macam you ada RM1,000, available trading limit dia akan bagi 3 kali. So you boleh beli up to RM3,000. Okay, tapi kita ada hint dekat sini. Kalau korang rasa korang ada that extra RM2,000 tu untuk korang nak guna extra trading limit tu, korang bolehlah pakai trading limit. Okay, sebab apa? Duit yang korang ada sebenarnya RM1,000 saja, tapi trading limit yang broker bagi RM3,000. So apa yang akan jadi kalau korang bagi, korang beli satu-satu saham tu lebih daripada RM1,000? Okay, untuk Bursa dia ada, kalau yang pernah perasan, dia ada settlement period dia. Kita panggil T+3, T+4 ataupun forced selling. Okay. To cut short, untuk memudahkan dan untuk memahamkan anda, kalau tak nak pening untuk permulaan lah, ni untuk permulaan, kalau korang ada RM1,000 yang korang masukkan dalam trust account tu, bila korang nak beli satu-satu saham tu, jangan beli lebih daripada RM1,000. So korang cuma beli ikut berapa banyak duit yang korang ada. Selamat. Okay. So yang mana nak guna limit-limit tu, nanti itu boleh tanya dengan broker masing-masing macam mana cara nak gunakan. Okay. Alright, contoh kalau korang dah beli satu-satu saham tu, dia akan keluar summary info dekat sini. Contoh, saya nak beli saham MyEG. Saya beli saham MyEG pada harga RM14. So, bila harga saham MyEG yang saya dah beli tu dah match, dia akan keluar dekat bahagian sini, outstanding purchase. Okay, so maksudnya ada outstanding amount yang kita kena buat settlement. So based on berapa banyak duit yang ada dalam you punya trust account, make sure cukup lah. Okay, sebab apa? Bila you beli, kita bukan immediately terus bayar, kita terus buat settlement. Tak, sebab dalam bursa kita ada settlement period kita. Maksudnya you beli hari Isnin, hari Isnin tu adalah T-day. Kita cuma buat settlement 3 hari selepas tu. Hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis. Okay. Bila hari Khamis, amount yang ada dalam outstanding purchase ni, dia akan pergi dekat due date, due purchase contract. Maksudnya, hari ni kita kena buat settlement. So, daripada outstanding, dia akan pergi dekat due purchase. So, make sure, bila sampai due purchase ni, korang akan dapat notification. Okay, you ada outstanding amount yang kena buat settlement hari ni. So, kalau katakanlah amount ni cukup, kita akan terus pick up untuk klien lah. Tapi kalau katakanlah tak cukup, ini case untuk orang yang terlebih guna limit tadi tu. So dia ada dua option, either dia jual share yang dia beli ataupun dia top up lah berapa amount yang tak cukup. Okay, tapi kalau katakanlah dia tak jual and then dia tak top up juga, broker bagi lagi tempoh lagi satu hari, tapi dia akan, amount tu dia akan pergi dekat overdue purchase contract. So bila overdue ni yang biasanya orang selalu cakap pasal forced selling, jualan paksa, sebab korang dah terlebih guna limit, duit ada RM1,000 tapi beli sampai RM3,000. So RM2,000 tu tak cukup. Okay, so kena make sure, kalau kata kalau you tak jual, dalam masa setengah hari tu, broker akan forced sell, broker akan jual on behalf of clients. Itu untuk bahagian pembelian. Kalau jual pula macam mana? Kalau jual, contoh hari ni you jual saham IG juga, amount dia RM5,000. So bila you jual, duit tu dia bukan terus masuk immediately dalam kita punya bank account. Okay, contoh bila kita beli tadi, kita beli hari Isnin, kita buat settlement 3 hari selepasnya, Selasa, Rabu, Khamis. So hari Khamis baru kita buat settlement ataupun kita buat pembayaran saham yang kita dah beli. Sama juga proses bila kita jual. Contoh kita jual hari Isnin, kita akan dapat duit selepas 3 hari juga, T plus 3 juga, Selasa, Rabu, Khamis. Khamis tu baru cek tu akan masuk, dia akan pergi dekat sales proceed due ni. Bila you jual, dia akan terus masuk dekat outstanding sales. Okay, so bila korang tengok sales proceed due, maksudnya akan ada cek masuk dalam korang punya bank account, dan duit tu kita akan masukkan balik dalam trust account. Okay, dalam situasi ni kita akan nampak ada bawah ni ada contra gain dan juga contra loss. So ada dua dekat sini. Okay,
Untuk kontra gain ni, contoh dalam forced selling ni tadi, kalau katakanlah untung, dia akan duit masukkan duit untung tu dalam kontra gain. Tapi kalau rugi, rugi ni kontra loss yang korang kena buat settlement lah. Sebab apa dah rugi, right? Itu dalam bahagian my account ataupun my summary. Apa details-details yang korang perlu tahu, okay, macam mana duit keluar masuk, okay, macam mana satu-satu kontrak itu, bila nak bayar, bila nak jual, bila cek masuk, okay. So itu adalah details yang korang perlu tahu, at least untuk permulaan lah. Sebab ramai orang bila kadang benda-benda macam ni pun dia boleh panik, walaupun panik tanpa sebab, sebenarnya benda ni tak ada masalah, okay. Selagi korang trade dengan broker-broker yang berdaftar di bawah security commission, insyaAllah duit anda selamat. Yang tak selamat, kalau korang trade, korang rugi. Rugi tu kita tak boleh buat apalah. Alright. So, insyaAllah setakat tu untuk kali ini. Ada banyak lagi saya rasa features-features dalam platform Bank Investment yang saya akan share kepada anda. So, kita akan jumpa dalam video yang seterusnya dalam Take 5 with Stallion.